bagi kita menyambung majlis pengajian Mukhtasar zadil ma'at kita. Yang mana kitab Zadul Ma'at fi Hadi Khairil Ibadis sallallahu alaihi wasallam ditulis oleh Al Imamul Hafiz Shamsuddin Ibnul Qayyim rahimahullahu taala. Dan kita akan meneruskan perbahasan kitab tersebut pada malam ini. Cumanya sebelum kita memulakan dan meneruskan perbahasan kita hadirin dan hadirat marilah sama-sama kita menadah tangan berdoa kepada Allah subhanahu wa taala kepada Allah yarham ayahanda kepada sahabat kita saudara Ahmad Syahir yang baru sahaja meninggal sebentar tadi A'udzubillahiminasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اغفر لحينا ولميتنا ولصغيرنا ولكبيرنا ولذكرنا ولانسانا اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس، اللهم اغسل خطاياي خطاياه بالماء والثلج والبرد، اللهم ادخله الجنه، اللهم ادخله الجنه، Allahumma adkhilhu al-jannata ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi alamin. Dan mudah-mudahan kita doakan juga kepada keluarga si mati agar Allah memberikan ganjaran pahala kepada mereka. Allahumma amin. Dan Alhamdulillah pada malam ini kita akan memasuki satu sambungan terhadap perbahasan kuliah kita yang lepas hadirin dan hadirat Dan Alhamdulillah kita telah pun memasuki malam yang ke-20 Ramadhan Malam yang ke-20 Ramadhan Saya baca di media sosial Ramai yang sebut malam ni malam bermula 10 terakhir Ramadhan tetapi sebenarnya kalau dari sudut perkiraan dan perhitungannya kita katakan malam ni belum lagi kita bermula 10 terakhir Ramadan. Sebaliknya malam esok baru kita masuk ke dalam 10 terakhir Ramadan. Dan perkara ini penting kerana ia melibatkan beberapa hukum hakam tertentu. Seperti hukum hakam i'tikaf dan ibadat-ibadat yang Nabi mulakan sebaik masuk 10 terakhir Ramadan. Jadi kita kena tahu, bilakah yang tepatnya bermulanya masuknya sepuluh terakhir Ramadhan Maka kita katakan bahawasanya kaedahnya adalah Kita berada dalam bulan Ramadhan dan bilangan hari maksima dalam sebulan adalah sebanyak 30 hari Sebanyak 30 hari Jadi sepuluh yang pertama itu, sepuluh yang terawal Kita katakan adalah satu hingga sepuluh Dia bukan kosong hingga sepuluh mana ada hari bulan mula kosong? Tak ada. Dia satu hingga sepuluh. Baru sepuluh hari. Jadi kemudian masuk fasa yang kedua ataupun fasa pertengahan. Maka fasa pertengahan dia bermula sepuluh ke sebelas? Dia bermula sebelas. Dia tak mula sepuluh. Jadi fasa pertengahan dia bermula sebelas hingga dua puluh Ramadhan. Itu kaedah dia. Satu sebelas hingga dua puluh Ramadhan dan kemudiannya fasa yang terakhir pula kita katakan adalah bermula pada malam yang ke-21 pada malam yang ke-21 jadi malam ni kita masuk malam ke-20 Ramadan dan hakikatnya ia adalah hari yang terakhir daripada 10 pertengahan hari yang terakhir daripada 10 yang pertengahan jadi malam esok malam 21 tapi sebab kita ni ada page-page tertentu yang mana dia share poster contoh maka bermula malam 20 sampai malam 30 cuba kira 20 hingga 30 ada berapa hari 10 hari ke 11 hari kalau kita kira satu-satu pun ni 11 mana kata 10 tak akhir 11 hari tu jadi sebab itu tapi sebab kita ni itulah kadang-kadang page kita ni banyak likes tetapi kita sebelum kita nak kongsi tu kita tak teliti sedikit dari sudut fakta matematik ha fakta matematik kemudian ada juga yang bertanyakan kalau dalam sebulan tu ada 29 hari sahaja. Jadi bila bermula malam yang ke 10 tak akhir? Sebenarnya kita katakan kita nak kira bulan ni daripada awal bulan ke daripada belakang? Daripada permulaan ke daripada ujung? Kalau daripada awal bulan, maknanya masuk 10 terakhir tetap pada 21 juga kaedah dia. Sebenarnya begitu. Sebab kita sama ada kita nak katakan 20 Ramadhan, kalau bulan ada 29 hari, 20 Ramadhan tu adalah 10 terakhir. Tapi maknanya adakah 9 terawal je ada? Ataupun 9 pertengahan sahaja? Jadi sebab itu kita katakan tidak. Kita kira daripada awal kerana bulan ni dikira daripada 1, 2, 3, 4, 5. Maka dia tetap kaedahnya sama. 10 yang pertama adalah 1 hingga 10. 10 pertengahan 11 hingga 20 dan 10 terakhir 21. Walaupun bulan tu ada 29 hari sahaja. Walaupun bulan tersebut ada 29 hari. Dan sebenarnya inilah yang disebut oleh para ulama kita. Sebab mereka bahas tentang bila Nabi mula beriktikaf. Mereka kata Nabi mula beriktikaf iaitu pada malam yang ke-21 Ramadan. Dan Nabi ni beriktikaf pada hari apa? Pada 10 hari terakhir Ramadan. Dan Nabi mula pada malam yang ke-21 21 Ramadan. Jadi sebab itu 21 hingga 30 Ramadan. Dan kita nak alang-alang orang kata kongsikan sedikit berkenaan dengan apakah yang dilakukan oleh nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebaik masuknya 10 terakhir Ramadan. Maka di sini disebut oleh ibunda kita Aisyah radhiyallahu anha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam اذا دخل العشر اذا دخل العشر dan bila disebut اذا دخل العشرu di situ al-ashru di situ adalah al-ashrul akhir al-ashru al-akhir 10 hari yang terakhir maka antara yang nabi buat sallallahu alaihi wasallam adalah shadda mi'zarahu nabi mengetatkan kain nabi sallallahu alaihi wasallam mengetatkan kain dan kalimah mizar ini kalau kita ni biasa buat umrah saya selalu sebut bagi orang lelaki dia pakai dua kain ihram itu dua helai kain ihram yang berwarna apa putih itu jadi yang tutup daripada bahagian bahu ke bawah yang tu namanya rida yang tu namanya rida kain rida dia tutup bahu ke ke bawah dan yang kita pakai daripada menutup pusat ke bawah itu namanya izar. Namanya izar. Jadi itulah yang disifatkan sebagai Nabi ini mengetatkan mi'zar. Mengetatkan mi'zarnya. Dan kalimah mengetatkan mi'zar ini dibahas oleh ulama-ulama hadis. Disebutkan antaranya oleh Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi dalam kitabnya Mukhtasaru Minhajil Qasidin mukhtasar min hajil qasidi. Dalam tu dia kata makna Nabi mengetat kain ni ada dua maksud di sisi para ulama hadis yang mensyarahkan hadis tersebut. Yang pertamanya adalah kinayah antar kil jima. Itu adalah kiasan daripada perbuatan Nabi yang meninggalkan hubungan suami isteri. Ha, maknanya walaupun pada malam-malam hari Ramadan halal ke haram kita bersama dengan isteri? Halal. Allah kata uhilla lakum lailatul siyamir rafasu ila nisaikum dihalalkan untuk kamu Allah kata pada malam-malam puasa untuk kamu bersama dengan isteri-isteri kamu hukum dia halal tapi nabi ni Sepuluh terakhir nabi tinggalkan maknanya itu adalah nabi ketatkan kain nabi ketatkan kain maknanya nabi tak mengadakan hubungan suami isteri itu makna dia dan makna yang kedua juga yang disebut oleh para ulama syadda zarahu di situ merujuk kepada nabi ini bersungguh-sungguh dalam melakukan ibadah. Maknanya apabila nabi ketatkan kain, maknanya boleh nabi fokus bersungguh dalam beribadah. Kerana kalau tidak, kalau kita pakai kain tapi tak ketat, semayang terawih 20 rakaat, apa jadi? Terlucut. Jadi bila terlucut macam mana nak bersungguh terawih 20 rakaat? Jadi kita kena ikat ketat. Begitulah kefahamannya oleh para ulama. Jadi oleh kerana itu, kita dapat lihat yang Nabi ni apabila baginda mengetat kain tu ada dua maksud. Dan kedua-duanya maksud yang betul sebenarnya. Kedua-duanya makna yang boleh di, di, dimasukkan dan difahami daripada mengetatkan kain. Pertama, itu kiasan daripada perbuatan meninggalkan hubungan suami isteri. Dan yang keduanya itu adalah menunjukkan ijtihadnya Nabi, bersungguhnya Nabi dalam ber, beribadah. Dan yang keduanya Antara yang Nabi buat apabila masuknya baginda ke dalam 10 akhir Ramadan Adalah Nabi ni ayqadha ahlah Nabi kejut ahli keluarga Nabi Kejut ahli keluarga ni untuk sama ada tahajud Ataupun melakukan ibadah lain pada waktu malam Dan kita sebut tahajud ni dia lebih khusus kepada salat Dia lebih khusus kepada salat Adapun ibadah-ibadah yang lain tu tak dinamakan tahajud macam kalau kita bangun malam pukul 3 pagi, kita tak salat tapi kita baca Quran. Maka bacaan Quran tu dia tak dianggap tahajud. Bacaan Quran tidak dianggap dan tidak dinamakan sebagai tahajud. Kerana apa? Kerana tahajud ni memang spesifik kepada salat yang dilakukan selepas seseorang bangun tidur. itu hakikat dia. Sebab itulah yang Quran kata wa al laili fatahajjat bihi nafilatan lak dan daripada bahagian malam wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka hendaklah kamu melakukan tahajud iaitu dirikan salat sebagai nafilah nafilah ni zaidah ibadat salat tambahan salat lebihan Itu dia salat tahajud salat tambahan asa ayya ba'athaka rabbuka maqaman mahmuda kata Allah mudah-mudahan asbab salat tahajud Allah bangkitkan kamu pada hari kiamat pada maqam yang terpuji maqam yang terpuji. Dan maqam terpuji itulah yang bila kita selepas azan kan kita baca doa selepas azan, Allahumma rabbaha zihi da'wati tammati was qa'imah ati Muhammadin allazi apa nama? Ati Muhammadin al wasilata ah, wal wal wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta innaka la tukhliful mi'a dalam sebahagian riwayat. Tapi wa ba'athu maqaman mahmud. Ha itu. Dan Ya Allah, kau bangkitkanlah Nabi Muhammad ni pada maqam Mahmud. Pada maqam yang, yang terpuji. Jadi antara cara dan sebab Nabi nak dapat maqam terpuji pada hari akhirat adalah dengan Nabi tahajud. Nabi tahajud. Tapi hakikat Nabi ni, dia bukan semata ibadah dia seorang sahaja, tak? Tapi dia kejut keluarga sekali. Sebab tu dalam hadis Aisyah tu, Aisyah kata, wa ayqadha nabi kejut ahli keluarga nabi dan ahli keluarga ni dia meliputi isteri-isteri nabi dan meliputi anak-anak nabi sallallahu alaihi wasallam jadi inilah yang kita sebutkan maknanya walaupun nabi ni anak-anak dah berkahwin dah dewasa sekalipun tapi dia tak lepaskan tanggungjawab ajak kepada kebaikan ha, dia tak lepaskan Kadang sebahagian masyarakat kita Dia ingat anak perempuan dia telah bernikah Dengan seorang lelaki Maka pandai-pandai lah awak lelaki yang suami ni Jaga anak perempuan aku Aku dah lepas tangan Kita kata tak tepat Kerana Nabi ni walaupun anak-anak baginda Telah berkahwin sekalipun Tetapi kita tengok dalam hadis riwayat Imam Muslim Nabi pergi ke rumah Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha anak perempuan Nabi dan Nabi ketuk pintu pada waktu malam Nabi ketuk pintu Dan bila Nabi ketuk pintu tu Yang buka pintu waktu itu adalah Sayyidina Ali Sayyidina Ali Dan bila Sayyidina Ali buka pintu Maka Nabi tanya satu soalan Nabi tanya Ala tusallian. Kenapa awak berdua ni tak semayang malam Kenapa tak bangun malam Kenapa baru bangun tidur ni Ha, jadi itu nak menunjukkan dah hadis ni sahih riwayat Imam Muslim dalam sahih Muslim. Jadi ini nak memberi isyarat bapa-bapa kena jaga anak-anak walaupun anak dah menikah pun. Maknanya tanggungjawab tu masih ada dari sudut mengajak kepada kebaikan. Kerana Quran sebut dalam surah Taha Quran kata wa mur ahlaka bis salah. Perintahkan ahli keluarga kamu untuk mendirikan salat. Was tabir alaiha dan bersabarlah kamu dalam pelaksanaan salat. Jadi ayah ni, dia tak semestinya kalau anak dah kahwin, dilepah tangan tak ada ajak anak dia pergi semayang, tak ada ajak anak tahajud, tak ajak anak baca Quran. Ajak juga. Kerana itu adalah amar ma'ruf. Dan amar ma'ruf ni tidak terhenti ketika anak berkahwin. Sampai kita mati pun kita amar ma'ruf nahi mungka juga. Itulah hakikatnya. Jadi Nabi kejut. Ahli keluarga untuk tahajud apabila 10 terakhir Ramadhan. Dan yang ketiganya kata Aisyah Nabi ni ahya laylah Nabi menghidupkan malam dengan ibadah dan sebahagian ulama hadis mereka berpendapat pada 20 hari yang terawal Ramadan 20 hari yang terawal Ramadan maknanya 1 hingga 20 lah 20 hari yang terawal maka pada waktu itu nabi ni salat juga malam tetapi nabi tidur Maknanya ada bahagian Nabi salat, ada bahagian Nabi tidur. Tapi sebaik masuk 10 akhir Ramadan, maka Nabi menghidupkan keseluruhan malam. Nabi hidupkan keseluruhan malam. Maknanya sebahagian ulama hadis berpendapat Nabi tidak tidur. Sepanjang 10 terakhir Ramadan, dan semua ini tak lain tak bukan mengetatkan kain, mengejutkan ahli keluarga untuk tahajud dan menghidupkan seluruh malam dengan ibadah tak lain tak bukan tujuannya adalah untuk mencari malam al-qadar mencari malam al-qadar itu yang pertama dan yang kedua disebutkan oleh uh, hadis yang sahih juga kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashril awakhiri min ramadhana ma la yajtahidu fi ghairi Nabi ni sallallahu alaihi wasallam nabi berijtihad nabi bersungguh-sungguh pada 10 terakhir Ramadan dengan kadar kesungguhan yang tidak sama dengan selain daripada 10 akhir Ramadan dan kita tahu yang nabi ni kuat beribadah pada setiap masa tapi bila masuk 10 terakhir Ramadan nabi melipat gandakan kesungguhan dan kita pun hakikatnya kena lakukan perkara yang sama juga Maknanya jangan kita biarkan 10 akhir Ramadhan kita sama sahaja dengan 20 Ramadhan yang telah berlalu. Jangan jadikan ia sama saja. Macam tak ada beza. Bahkan lebih malang kalau 20 yang Ramadhan terawal tu bagus dah. Tapi 10 terakhir dia sibuk pula. Mencari Lailatul Qamda. Ha, jadi kita kata yang ni amat berbeza dengan pencarian Lailatul Qadar. Jadi sebab itu kita nak kena jaga sedikit. 10 terakhir Ramadhan Biar sepatutnya kita sama ada kekal lebih baik ataupun bertambah baik. Itulah makna yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Nabi bersungguh dalam 10 terakhir Ramadan dengan kadar yang tidak sama dari sudut kesungguhan dan semangat Nabi dalam beribadah. Jadi kita pun kena beza. Gandakan amal soleh. Gandakan amal soleh. Sebab itu kita katakan bila dah sampai ke penghujung garisan penamat ni patut kita makin laju bukannya patut kita makin perlahan tak logik kalau orang kita ni dia dah nak bertanding dalam lumba lari tu sampai ke hujung-hujung dia relax je isap dulu contoh relax je tak ada apa dia pun tak ada kerja padahal garisan penamat dah depan tu dah sebab dia nak menang ke tak nak menang nak piala ke tak nak piala nak pingat ke tak nak pingat ha begitu jadi kita dok kata yang kita nak Orang kata pingat Ramadan Nak dapat ganjaran takwa Nak jadi manusia yang bertakwa Tapi dah sampai dekat penghujung ni Ni dah masuk malam yang ke-20 Ramadan dah Maknanya masih berbaki lebih kurang 10-11 hari sahaja lagi Untuk kita berpuasa Tapi itu pun kita Oh malah Lemah semangat Tak ada kesungguhan Sepatut kita kena lipat gandakan lagi Itu hakikat perlumbaan juga Itu hakikat perlumbaan, perlumbaan. Dan memang sifat amalan baik ini adalah lumba. Sebab tu ada ke ayat Quran fastabiqul khairat. Berlumbalah kamu dalam melakukan kebaikan. Jadi melakukan kebaikan ni kena berlumba-lumba. Tapi jangan salah faham berlumba tu maksudnya datang masjid berlari pula. Bukan, itu ada larangan tu. Ada larangan. Tapi berlumba ni maknanya bersegera, bersegera melakukan kebaikan. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Bersegeralah kamu menuju mendapat ke arah pengampunan Tuhan kamu. Segera. Sabiqu ila maghfirah kata Nabi dalam hadis. Berlumbalah kamu nak mencapai dan mendapat keampunan Tuhan. Sebab itu kita dalam bab-bab amal soleh ni dia tak ada istilah isar, tak ada istilah ithar. Apa itu ithar? Isar ni kita mendahulukan orang lain melebihi diri kita. Macam golongan ansar bila Muhajirun datangkan mereka bagi tanah, bagi harta, sebahagian menceraikan isteri-isteri dan bagi nikah dengan bekas isteri mereka. Ini namanya apa? Namanya isar. Dan Quran kata wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Golongan Ansar ni mereka isar terhadap golongan Al Muhajirun. Walaupun golongan ansar ni pun golongan yang memerlukan juga Orang susah juga Tapi mereka mendahulukan muhajirun lebih daripada diri mereka Tapi masa saya masih ingat masa saya belajar dahulu Guru saya dia sebut dalam bab ketaatan, dalam bab ibadat tak ada isar Isar ni hanya wujud dalam bab-bab dunia je Macam kalau kita pergi makan buka puasa contoh Sampailah satu jak air orin contoh jadi, kita pun tuang air tu dalam cawan yang ada banyak depan jak, sebelah jak tu. Jadi, kawan kita ada di hujung tu. Kita nak ambil cawan kat kita dulu ke ataupun kita nak paskan ke hujung. Ha, kalau kita pas ke hujung, bagi yang hujung-hujung dulu tu kan, itu namanya apa? Isar. Itu namanya isar. Maksudnya, kita dahulu ke orang lain. Kita berikan prioriti kepada kawan-kawan kita dahulu. Sebab, kalau kita ambil gelah air tu awal pun, bukan kita boleh makan waktu tu juga. Sebab puasa. Mana nak tunggu azan baru boleh buka puasa. Jadi agihkan dulu, agihkan dulu. Yang ni dalam bab pengagihan makanan ni bukan ibadat, ni bab dunia. Maknanya nak agih air, nak agih cawan, nak agih pinggan nasi, yang ni semua dalam bab-bab dunia. Tapi kalau nak ibadat, dia kena berlumba. Ha, dalam bab ibadat kita kena dulu, tak boleh nak dahulukan kawan kita dahulu. Macam contoh, kalau kita tengok saf pertama di dalam masjid tu ada kosong. Jadi kita duduk di soft kedua Kita tak boleh kata kepada kawan sebelah kita Ji silalah lagi pergi depan Sepatutnya berlumba ke arah kebaikan Kerana soft pertama tu Mengisi dan beribadah di soft yang pertama Adalah bab ibadat Dia bukan bab-bab dunia Dia bab ibadat Sebab itu ada riwayat hadis yang menyebut uh, Iza apa nama uh, Hadis tu Maknanya, lau ya'lamun nas ma fin nida'i was safil awal la atawhuma walau habwa Kalau orang ramai mengetahui nampak Lau ya'lamun ma fin nida'i was safil awal kalau orang ramai tu dia tahu fadilat yang terdapat pada azan was safil awal dan fadilat yang terdapat pada saf yang pertama la atawhuma walau habwa Maksudnya mereka pasti akan datangi dua benda tu Maknanya semangat nak azan Semangat nak mengisi soft yang pertama Sekalipun dalam keadaan merangkak Sekalipun dalam keadaan merangkak Sebahagian riwayat Mengatakan Summa la yajidu illa uh, Ayyaqtari'u laqtara'u alaih Maknanya kalau mereka tahu tentang fadilat azan dan fadilat soft di uh, salat di soft yang pertama ni dan mereka dapati mereka tak boleh nak mengisi keduanya itu melainkan kena cabut undi mesti laqtarau alaih mesti mereka akan cabut undi dulu tapi sekarang kita tak adalah tengok budaya cabut undi sebab apa cabut undi ji nak masuk siapa duduk saf pertama oh yang ni akhir zaman ni kita tak jumpa semangat nak duduk saf pertama tapi nak duduk saf yang kedua kerana apa kerana mungkin segan nanti nak kena tegur tu imam contoh Padahal nak kena tegur tu imam ni boleh jadi yang di belakang imam tu saja. Kalau kita duduk paling kanan, paling kiri tidak perlu pun. Bahkan mungkin mengganggu kalau kita duduk hujung-hujung kita nak tegur imam pula. Mungkin mengganggu kepada imam tu sendiri nak fokus. Jadi dalam hadis yang lain Nabi SAW mengatakan inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala as awal. Allah dan para malaikat berselawat kepada mereka yang salat di saf yang yang pertama. Jadi sebab itu makna yang saya nak sebut adalah kita dalam bab ibadah ni memang kena berlumba ha, Dia tidak boleh uh, Nak kata oh, awak tak apalah Awak silalah Awak dah datang dulu Awak masuklah ke saham yang pertama Tak Kena berlumba Saya masih ingat masa Saya belajar Saya nak masuk ke masjid Dan masjid tu kebetulan pintu dia ada satu je buka Jadi saya dengan uh, Tok guru saya. saya Saya belah kanan Dan saya di depan Dan tok guru saya belah kiri Maka pada waktu itu Saya pun katalah kepada Syekh saya tu Fadhal Syekh silakan sila masuk dulu dan waktu itulah dia pertama kali disebut dia kata la isa rafi taah dalam bab ketaatan dalam bab ibadah tidak ada isar kita kena dahulukan diri kita dahulu maknanya nak masuk masjid ni masuk masjid pun hakikatnya ibadat maknanya kita berlumba nak masuk masjid dahulu berlumba nak dapatkan saf yang pertama dahulu jadi kita kena tengok yang mana empat bahagian ibadat dan yang mana satu adalah bahagian dalam urusan keduniaan kalau macam bab-bab duit ni di urusan keduniaan je. Macam kita nak pakai duit tapi kawan kita tu pun nak pakai duit maka kita dahulukan dia. Itu tak apa. Tapi kalau bab baca Quran ni kena berlumba. Bab nak pergi masjid kena berlumba siapa yang paling cepat. Kerana Quran kata wasari'u ila maghfirah mir rabbikum wa jannatin arduha as wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah kata dalam surah Ali Imran. Dalam surah Ali Imran. Baik. Jadi itu antara yang dilakukan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam apabila masuk 10 yang terakhir. Yajtahidu fil ashril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Dan rupanya ada satu lagi hadirin dan hadirat yang saya hormati. Yaitu ibadat yang Nabi lakukan apabila masuk 10 terakhir ni hadis yang sahih juga. Yang mana menyebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia'takifu fil asharil awaakhir min ramadan nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf pada 10 terakhir daripada bulan ramadan nabi beriktikaf dan i'tikaf ni adalah duduknya kita di dalam masjid dengan niat ibadat duduknya kita di dalam masjid dengan niat ibadat dan Sebahagian para ulama kita mereka memberikan satu perumpamaan. Berikan satu perumpamaan. Mereka kata i'tikaf ni sebenarnya adalah perbuatan mengurung al-habsu. Hal al-habs. Tapi apa yang dikurung semasa i'tikaf di dalam masjid itu maka perbuatan i'tikaf adalah perbuatan mengurung jantung hati kita dalam masjid. Itu hakikat dia kita kurung jantung hati kita dalam masjid. Kalaulah seorang penternak yang mempunyai haiwan-haiwan ternakan, kalau dia nak jaga haiwan-haiwan dia itu daripada liar ataupun ancaman bahaya, dia mesti akan kurung haiwan-haiwan tu dalam kandang. Kalaulah dia biarkan sahaja merata-rata, maka haiwan tu itu pasti akan Orang kata terdedah kepada bahaya Boleh jadi masuk dalam parit Boleh jadi terlepas ke tengah highway Aksiden mati kena langgar Ataupun boleh jadi haiwan dia dimakan oleh Haiwan buruan ataupun haiwan yang yang ganas Haiwan-haiwan yang yang orang kata apa? Haiwan-haiwan yang ganas Haiwan liar Jadi cara untuk Penternak-penternak ini nak bagi, nak kawal haiwan-haiwan ternakan itu daripada liar ataupun daripada ancaman yang berbahaya, maka mereka akan kuruh. Mereka akan kuruh. Jadi sebenarnya daripada satu sudut hati kita ni pun, dia boleh jadi liar, dia boleh jadi taat. Itu hakikat dia, hati kita. Qalbu ni. Sebab itu kata para ulama, <Sess> Ma summiyal qalbu qalban illa litaqallubih tidaklah dinamakan hati itu sebagai qalbu illa li taqallubi melainkan kerana sifatnya yang taqallub yang berbolak-balik sifatnya yang berbolak-balik dan al qalbu tu disebut sebagai al qalbus sanaubari al qalbu as sanaubari tapi bahasa kita diterjemah sebagai hati apa hati sanubari hati sanubari Itulah asalnya perkataan sanaubar. Dan sanaubar adalah buah. Buah, sejenis buah. Kalau sanaubari itu sifat dia, maknanya sifat dia seperti buah tu. Buah pohon cemara. Buah pohon cemara. Jadi cuba kita search sanaubar ataupun pohon cemara, tengok buah dia. Buah dia pun bentuk dia pasti seperti jantung hati kita. Itulah asalnya Dan setahu saya antara individu yang paling awal Menggunakan perkataan sanaubar bagi menyifatkan jantung hati Adalah Al-Imamul Ghazali Rahmatullahi alaih. Al-Imamu Al-Ghazali Jadi dia antara yang terawal menggunakan istilah Al-Qalbus Sanaubari Jantung yang bersifat seperti buah sanaubar ha, itu. Jadi jantung tu kita katakan Dia sifatnya apa? Bolak balik Sifatnya bolak balik sebab itu antara ucapan doa yang paling banyak Nabi sallallahu alaihi wasallam baca adalah ya muqallibal qulub. Sabbit qalbi ala dini. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati. Sabbit qalbi ala dini. Tetapkan jantung hatiku ini di atas agama-Mu ya Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Sebab hati kita bolak-balik. Kadang kita ni berubah nak pergi sana, nak jadi itu, nak jadi ini. Jadi kadang kita khuatir. Jadi salah satu cara untuk kita ini menjinakkan hati kita adalah dengan apa? I'tikaf. I'tikaf dalam masjid. Biar dia jinak dengan masjid. Biar dia jinak dengan masjid. Dan ini bertepatan dengan satu hadis Nabi, Saba'atun Yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu Salah seorang daripada mereka adalah Rajulun muallakun qalbuhu bil masjid Seorang lelaki yang mana jantung hati dia melekat dengan masjid Yang melekat dengan masjid itu apa dia? Hati dia ha, Jadi salah satu cara kita nak buat ni i'tikaf I'tikaf Dan menurut para ulama' uh, Majoriti ulama' ataupun mazhab Abu Hanifah dan juga mazhab al-Imam Malik ibn Anas mereka kata minima bagi kita beriktikaf dalam masjid ni adalah sehari semalam itu baru nama iktikaf minima sehari semalam tetapi yang kita do amalkan sekarang ni adalah mengikut mazhab al-Imam Syafi'i bahawasanya al-Imam Syafi'i mengatakan seminima masa untuk kita dianggap beriktikaf adalah lahzah Maknanya seketika sahaja. Maknanya kita masuk masjid. Tapi kita duduklah. Itu bawa ikaf Bukannya kita lalu saja. Kalau lalu sahaja, kalau murur, itu tak dinamakan ayat ikaf Tapi kita masuk dan kita duduk dalam masjid. Macam contoh antara maghrib ke isyak kan. Duduk. Duduk dengar ceramah ke, dengar kuliah ke, ataupun baca Quran ke kalau tak ada kuliah. Jadi kita pun pada waktu itu, niat dalam jantung hati kita ni nak beriktikaf. Niat nak ayat ikaf Maka dapat ganjaran tu. Cuma Imam Syafi'i sendiri mengatakan disunatkan untuk kita beriktikaf sekurang-kurangnya sehari semalam. Mana duduk dalam masjid itu dalam tempoh sehari semalam. Kerana apa? Kerana ada dua mazhab yang kata begitu. Dua mazhab, kalau di sisi mazhab Abu Hanifah dan di sisi mazhab Imam Malik, mereka mengatakan tidak sah iktikaf bawah daripada sehari semalam. Ha, itu pada pandangan mereka. Tetapi kalau yang kita do amalkan selama hari ini adalah mengikut kepada pandangan Al-Imamu Asyafi'i. Maknanya walaupun sekejap sahaja pun, sejam ke, dua jam ke, tapi kalau kita berniat i'tikaf, maka kita tetap mendapat ganjaran pahala i'tikaf. Dan i'tikaf ni dia ada lagi lah hukum hakam dia yang panjang. Cuma yang saya nak sebut adalah, Nabi kita ni bila masuk 10 akhir Ramadan, Nabi kita beri'tikaf. Nabi beri'tikaf. Duduk dalam masjid ibadah. Dan Nabi tak keluar pun daripada masjid, melainkan untuk hajat lah. Maknanya kodok hajat ke, buang air kecil ke, buang air besar ke. Jadi kalau keluar dengan hajat, itu tak memutuskan ayat ikaf. Ha, kalau keluar dengan hajat, nak buang air kecil, buang air besar, keluar masjid, itu tidak memutuskan iktikaf. Maka bila masuk balik kita ke dalam masjid, selepas kita buang hajat, itu tak perlu kepada niat yang baru. Masih boleh teruskan niat yang yang sebelum ini. Itu sedikitlah hukum hakam. Cuma saya fokus saya adalah nak cerita apa yang Nabi buat apabila masuk 10 akhir Ramadan. Dan saya nak sambung kepada uh, perbahasan kitab kita, hadirin dan hadirat. Pada dua minggu yang lepas kita ada menceritakan tentang petunjuk Nabi dalam ucapan, petunjuk Nabi dalam diamnya Nabi dan penuntut uh, petunjuk Nabi dalam gelak ketawa serta tangisan baginda, Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita ada ceritakan serba sedikit disebutkan di sini Nabi kita ini Majoriti ketawa Nabi Sebenarnya hanyalah senyuman ha, Itu hakikat ketawa Nabi Majoriti ketawa Nabi Hanyalah senyuman Bal kulluhut tabassum Bahkan semuanya kata Ibn Al-Qayyim Semuanya adalah senyum Maknanya itulah ketawa Nabi Fakana nihayatu dhahkihi an tabdua nawajizuhu. Maknanya yang paling maksima Nabi ni gelak hanyalah sehingga menampakkan kepada gigi geraham Nabi je. Gigi geraham. Nawajiz ni gigi geraham. Maknanya yang hujung yang kuat tu. Tu yang dalam hadis kata Abdu alaiha bin nawajiz. Maknanya ikut sunnah Nabi dan sunnah khulafak Rashidin ni gigi dengan gigi geraham. Maknanya pegang kuat-kuat. Ha, pegang bersungguh. Itu makna nawajis Maknanya Nabi tidak gelak dalam erti kata mulut ternganga luas. Macam sebahagian orang gelak. Tu. Nabi tidak ada koh-kohah dalam erti gelak. Nabi tidak ketawa kah-kah-kah gitu. Tapi Nabi ni senyum. Ataupun sekurang-kurangnya Nabi Sifat dia yang kalau saya tengok daripada pengamalan para ulama para ulama yang benar-benarlah mengikut uh, petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang mereka akan tutup mulut ketika gelak mereka akan tutup mulut ketika ketawa dan ketawa itu pun tidak kuat dan tidak berlebih-lebihan tidak berlebih-lebihan itu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam ketawa begini dan kemudiannya disebut di sini wa amma buka'uhu sallallahu alaihi wasallam adapun tangisan nabi sallallahu alaihi wasallam jadi di sini isyaratnya nabi kita ini ketawa dan nabi kita ini juga me menangis ini sifat apa bashariatul rasul sallallahu alaihi wasallam sifat bashariyah sifat manusiawi yang ada pada nabi sallallahu alaihi wasallam mana sebagai manusia Nabi juga gembira dan ketawa Dan sebagai manusia Nabi juga sedih dan Nabi menangis Nampak? Tapi macam mana hakikat dan sifat ketawa Nabi Dan macam mana sifat dan hakikat tangisan Nabi Maka disebutkan di sini Nabi tidak ketawa Melainkan sebenarnya itu adalah senyuman Nabi senyum Atau yang paling tinggi pun adalah Sehingga menampakkan Nabi punya geraham sahaja Gigi geraham dan disebutkan di sini Wa amma buka'uhu sallallahu alaihi wasallam fakana min jinsi dahki Adapun tangisan Nabi lebih kurang juga dengan ketawa Nabi. Tangisan Nabi lebih kurang juga dengan ketawa Nabi. Maknanya kalaulah ketawa pun Nabi tak ketawa kuat-kuat, maka apabila Nabi menangis, Nabi tidak menjerit-jerit dan teriak Nabi itu tidak kuat. Maknanya syahiq. Syahiq ni apa dia? Teriakan yang kuat, jeritan yang yang kuat. Dikata di sini lam yakun bi syahiqin wa raf'i sautin. Tangisan Nabi tidaklah dengan suara yang tinggi macam sebahagian orang bila dia terlampau sedih menjerit-jerit menangis dia. Itu bukan jeritan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini macam kita baca surah Al-Mulk tu. Allah kata, Iza ulqu fiha sami'u laha apa? Syahiqaw wa hiya tafur nampak bahasa tu syahiq jadi apabila penghuni neraka itu dicampakkan ke dalam neraka maka kita akan dengar ada jeritan pekikan tempikan teriakan oh itu maknanya begitu seksanya neraka tersebut tapi nabi kita sallallahu alaihi wasallam dikatakan di sini lam yakun bi syahiqin wa raf'i saut Nabi ni dalam bab Nabi menangis Dia tidak ada suara yang ditinggikan Dan jeritan dan pekikan dan seumpamanya Kama lam yakun dahikuhu biqah Sebagaimana gelak Nabi tu tidak dengan qah qahah Qah qahah tu apa dia? Gelak qah qah lah Gelak qah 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 Dalam bahasa Arab dia panggil sebagai qah qahah Walakin kana tadma' Ainahu hatta tahammala atau tahmala akan tetapi biasanya yang cara nabi menangis ni hanyalah air mata tu bergelinangan ha, air mata berberlinangan daripada mata nabi sallallahu alaihi wasallam wa yusma' li sadrihi aziz dan kita dengar bunyi macam uh, degupan nafas nabi bila nabi nangis tu macam sebab ha macam tu dia macam adalah rasa ada bunyi daripada dada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bunyi yang biasa ketika kita menangis kan ada macam bunyi sebab bunyi sedih begitu. Cuma tidak sampai kepada tahapan menjerit. Dan isunya yang kita nak ketahui lagi hadirin dan hadirat. Kenapa Nabi menangis? Sallallahu alaihi wasallam. Apakah antara faktor Nabi kita ini menangis? dan disebutkan di sini wa kana bukauhu sallallahu alaihi wasallam taratan rahmatan lil mayyit kadang-kadang tangisan nabi itu adalah sebagai simbolik kasih dan sayang kepada si mati ha, sebagai satu simbol sebagai satu alamat dan tanda rahmat lil mayit kepada si si mati kepada jenazah yang meninggal dunia. Maknanya kalau ada kematian individu maka nabi menangis, ha itu makna dia. Kenapa nabi menangis? Kerana kasih dan sayangnya nabi kepada individu yang yang meninggal tersebut. Jadi kalau kita pun kalau kita kematian individu yang kita sayang, tak ada masalah kita menangis. Itu fitrah manusia hakikat. Macam contoh kita kehilangan pasangan atau ibu bapa atau kawan yang kita amat rapat dari sudut hubungan maka kita menangis yang tu memang nabi sallallahu alaihi wasallam ada lakukan wa taratan khaufan ala ummatihi wa syafaqah dan kadang-kadang nabi ni dia menangis disebabkan rasa takutnya nabi kepada umat nabi Maksudnya nabi takutkan khaufan ala ni takutkan keburukan ha, itu istilah dia takutkan keburukan. Biasanya ala-ala ni yang negatif. Macam ad-du'a'u ala, doa keburukan itu sebenarnya. Kalau ad-du'a'u li, doa kebaikan. Tapi kalau ad-du'a'u ala, biasanya doa keburukan. Baik, biasanya lah. Secara kaedah umum. Jadi disebutkan di sini khaufan ala ummatihi. Nabi takutkan kebinasaan, keburukan, musibah berlaku kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Maka disebabkan perasaan takut tu Nabi Mah menangis. Nabi Mah menangis. Dan disebut di sini syafaqah. Syafaqah. Hakikatnya syafaqah ni dia pun bermakna takut juga. Dia pun rasa makna dia takut juga. Sebab itu kalau kita baca surah al-kahfi tu Allah kata wa wudi'al kitabu fatara al-mujrimina apa sambungan dia? musyfiqin nampak fatara al mujrimina Musfiqin. musyfiqin tu daripada perkataan syafaqah lah daripada perkataan syafaqah jadi orang yang takut mereka ni apabila dibentangkan buku amalan mereka wa wudi'al kitab fatara al mujrimin orang-orang yang buat dosa buat jenayah buat maksiat ni dia tengok buku tu dengan penuh ketakutan dia penuh rasa risau jadi musyfiqin ni makna dia takut. Jadi Nabi ni dia khauf wa syafaqah ala ummatihi sallallahu alaihi wasallam itu salah satu faktor Nabi menangis. Salah satu faktornya. Wa taratan min khasyatillah dan kadang-kadang Nabi menangis kerana Nabi takut kepada Allah. Nabi takut kepada Allah. Dan ini biasa berlaku kepada orang yang jiwanya lunak, jiwanya lembut kadang baca Quran sikit cerita tentang azab menangis contoh kadang cerita tentang neraka dia menangis cerita tentang ayat-ayat yang menggerunkan tentang umat-umat yang terdahulu maka dia menangis ha oh, yang ni jadi rasa takut kepada Allah ni menangis ada sebuah buku tu tapi saya tak ingat penulisnya saya tinggal di kampung Tajuknya Al-Buka'u min khasyiatillah Al-Buka'u min khasyiatillah Tangisan disebabkan ketakutan kepada Allah Tangisan disebabkan rasa takut kepada Allah Dan dalam buku tu Buku nipis saja Dia sebut kisah-kisah para ulama' kita dahulu Menangis, menangis, menangis kerana Kerana Allah Dan antara individu yang Dikenali sebagai orang yang sangat kuat menangis boleh disifatkan sebagai baka sebagai baka dan baka ni adalah uh, kata nama kepada orang yang sangat kuat menangis ha, begitu bakaun dan individu itu adalah anak kepada Sayyiduna Al-Fudail Ibnu Iyad Al-Fudail Ibnu Iyad Anak dia nama apa? Anak dia nama Ali, Ali bin Fudail, Ali bin Al-Fudail bin Ayya. Radhiyallahu anhu. Sebab itu Al-Fudail bin Ayya tu dia digelar sebagai Abu Ali, Abu Ali. Abu Ali Al-Fudail bin Ayya rahimahullah. Dan anak dia ni Ali ni dia sampai kepada tahapan dia. Allah Taala bagi dia satu sifat yang mana dia ni kalau dia baca Quran sampai kepada ayat-ayat azab dia akan menangis sebahagian sampai pengsan pun sampai pengsan dan dia ni akhirnya dia mati pun disebabkan dia dengar ayat Quran dia mati disebabkan dia dengar ayat Quran dan dia adalah salah seorang yang disifatkan sebagai qatilul Quran individu yang mati disebabkan Quran individu yang mati disebabkan Quran. Mak dia pernah bagi tahu kepada orang-orang di sekeliling dia. Janganlah kamu bacakan Quran di sisi anak aku dia kata. Sampai tahap begitu. Jangan baca Quran di sisi anak aku kerana dikhawatiri yang dia akan menangis, menangis takut. Sampai dia minta kepada ayah dia. Dia minta kepada ayah dia Al-Fudail bin Iyad dia kata ya abati wahai ayah dia kata. Tolonglah doa kepada Allah agar aku dapat khatam Quran. Biar sekali pun tak apa. Dia tak pernah khatam Quran sebab kalau dia baca Quran dia akan terkesan dari sudut dia rasa takut, dia rasa gerun, dia rasa menangis, apa semua begitu. Sebab itu ada sifat ada ada keadaan sehingga satu hari yang menjadi imam salat tu tak perasan yang Ali ni ada di belakang dia tak perasan Buatnya hari tu dia baca surah Al-Haqqah Cerita tentang hari kiamat Eh kawan ni pun Bila baca Al-Haqqah Mal-Haqqah Sehinggalah sampai kepada ayat Walau tara idh wuqifu ala nari faqalu ya nurat Kalaulah kamu wahai Muhammad Tengok macam mana penghuni neraka tu berdiri depan neraka Lalu mereka berdoa berkata kepada Allah Alangkah bagus kalau kami dapat balik kembali ke dunia Waktu itu dia dengar ayat tu Dia mati serta-merta Ali bin Al-Fudailu bin Wa'ya Dan kisah ni dirakamkan dan disebutkan oleh Al-Imam Al-Zahabi Rahimahullah dalam kitabnya Siyaru A'lamin Nubala Siyaru A'lam An-Nubala Jadi kita tengok Maknanya ada orang yang sampai kepada tahapan begitu. Tapi kalau orang tanya, adakah kita perlu jadi macam tu? Tak semestinya. Tak semesti kita perlu. Kita biasa saja sebab kadang kita ni ayat azab pun kita senyum sebab kita tak faham. Ayat-ayat yang cerita tentang nikmat syurga-syurga pun kita mm, saja sebab apa? Walaupun ni cerita syurga ni tapi sebab kita tak faham. Jadi bila kita tak faham, sikap kita berbeza bila kita mendengar. Tapi cuba tengok imam-imam di Masjid Haram, di Masjid Nabi. Tonton tak wasan ke Syekh Abdul Rahman Sudais tu? Semayang-semayang nangis dalam semayang. Syekh apa nama? Salah Budair, uh, hafizahullah. Shuraim ke? Suud Shuraim ba tengah semayang baca Al-Quran nangis, menangis. Sebab apa? Sebab mereka faham. Mereka faham. Jadi sebab itu memberi kesan ayat-ayat sebegini hadirin dan hadirat. Maka antara sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menangis juga adalah kerana takut kepada Allah, takut kepada Allah. Dan disebut di sini wa taratan inda sama'il Quran, nampak? Kadang-kadang Nabi ni ketika dengar ayat Quran. Ha ini yang seperti yang kisah yang saya saya sebutkan. Kadang Nabi menangis disebabkan Nabi dengar ayat Quran. Dan memang memang kita ni kalau apa nama kita dengar ayat Quran dan kita faham alhamdulillah kalau kita faham kita akan mudah menangis sebab itu saya antara rezeki yang Allah Taala kurniakan kepada saya secara peribadi adalah kita boleh memahami al-Quran kerana kita memahami bahasa Arab walaupun tidak semua tidak semua kerana kadang-kadang ada juga ayat-ayat Quran tu yang tidak boleh dipahami melainkan dengan kita rujuk kepada tafsiran para ulama' Macam contoh bila kita katakan dalam uh, apa nama ayat-ayat Quran yang sebagai contoh. Ada juga ayat dia yang kita macam tak jelas apa maknanya macam pelik sedikit. Dia bukan bahasa Arab kebiasaan yang kita selalu guna. Ha, tetapi yang lain tu kebanyakannya boleh dipahami. Tapi yang lain tu berhajat kepada buka tafsir dan seumpama baru kita kita jelas. Jadi Alhamdulillah Jadi kalau kita baca, kita dengar Boleh menangis Boleh menangis kita Ketika kita mendengar bacaan Quran Dan disebutkan di sini Wahuwa buka ushtiaq wa mahabbah Wa ijlal musahibun lil khawf wal khasyiah Dan tangisan-tangisan Nabi Dalam keadaan-keadaan yang telah disebutkan tadi adalah Tangisan ishtiaq Ishtiaq ni adalah tangisan rindu Tangisan rindu dia mushtaq Maknanya ada rasa rindu Rasa sayang, rasa rindu Syauq, rasa syauq Dan wa mahabbah Dan rasa kasih, rasa cinta Daripada al-hub Daripada al-hub Wa ijlal dan, dan dan disebabkan dia memuliakan Maknanya ke, Memuliakan Allah yang mana kita memuliakan tu musahib beriringan dan disertakan dengan perasaan takut dan juga khasyah perasaan takut dan juga khasyah dan disebutkan di sini satu riwayat sirah dan sejarah walamma mata ibnuhu ibrahim ketika mat, ketika mana wafatnya anak lelaki nabi sallallahu alaihi wasallam yang namanya ibrahim tu dan Ibrahim ni anak Nabi dengan siapa? Perempuan mana yang melahirkan Ibrahim? Maka kita katakan yang melahirkannya adalah Maria Al-Qibtiyah Maria Al-Qibtiyah Maria Al-Qibtiyah Dan kita maklum yang Nabi ni ada tujuh orang Anak Tiga lelaki dan Empat perempuan Yang lelaki ni namanya Al-Qasim yang keduanya Abdullah dan yang ketiganya adalah Ibrahim ni. Ibrahim. Dan empat anak perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam pertamanya Zainab kemudian Ummu Kulthum ketiganya Ruqayyah yang keempatnya adalah Fatimah. Jadi kita ulang Zainab, Ummu Kulthum, Ruqayyah, Fatimah radhiyallahu anhum ajma'in Enam orang anak Nabi semuanya dilahirkan daripada rahim Sayyidah Khadijah Khadijah binti Khuwailid tu Dia melahirkan semua anak Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumlah enam orang kecuali Ibrahim kecuali Ibrahim Dan Ibrahim ni dilahirkan oleh rahim Sayyidah apa nama Maria Al-Qibtiyah? Maria Al-Qibtiyah. Cuma nya Maria ni mengikut pandangan yang tepat, dia tak termasuk dalam isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bukan isteri Nabi. Sebaliknya statusnya kekal sebagai hamba perempuan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hamba perempuan halal ditubuhi oleh tuan dia, oleh pemiliknya kerana hamba itu diri dia, harta dia semuanya milik tuan dia semuanya milik tuan dia. Jadi halal. Dan sebab itu kita tahu peristiwa Maria Al-Qibtiyah ini asalnya dia ni orang apa? Mesir, orang Mesir. Yalah, Qibti, Koptik, Mesir Koptik. Dan kita tahu yang mana pada awalnya dahulu nabi kita ini berdakwah menerusi surat, menerusi surat dakwah. Dan salah satu surat tersebut dihantar dan diutus kepada Maharaja Mesir yang disebut sebagai apa? Muqawqis. Sebagai Muqawqis. Maharaja Mesir. Kan Nabi hantar kepada Kaisar, Maharaja Rum. Nabi hantar kepada Kisra, Maharaja Parsi. Nabi hantar surat kepada Najashi, Maharaja Habsyah. Dan Nabi juga menghantar surat kepada Muqawqis, Maharaja Mesir. Tapi sifat dan sikap penerimaan Raja Mesir Muqawqis ini Dia adalah penerimaan yang baik Walaupun dia tidak menerima Islam Tetapi Dia mengutuskan kepada Nabi kita Sallallahu alaihi wasallam Dia utuskan dua orang hamba Hamba perempuan Dia utuskan dua orang hamba perempuan Jadi bila dia utuskan dua hamba perempuan tu Siapa dia? Maria Al-Qibtiyah Salah seorangnya ada adik dia Shirin namanya Adiknya bernama Shirin. Dan Shirin ni Nabi kahwinkan dengan seorang penyair Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Hasan bin Sabit. Hasan bin Sabit. Manakala yang Maria ni Nabi kekalkan bersama Nabi ambil Nabi terima hadiah tu maka dia adalah hamba. Maka berlakulah apa yang telah berlaku dan Nabi pun memperoleh anak lelaki bernama Ibrahim ibnu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ketika matinya Ibrahim dan semua anak lelaki nabi wafat pada waktu kecil. Semua anak lelaki nabi, uh, nabi wafat sewaktu kecil. Berbeza dengan anak-anak perempuan nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka ni semua dewasa, wafat ketika dia dewasa. Maka semasa uh, semasa meninggalnya Ibrahim ni disebutkan di sini Dama'at ainahu. Dama'at ainah Ain ni mata Ain ni mata Dam'un ni adalah uh, Air mata ha, Maknanya Mengalirlah air mata Nabi SAW Itu makna dia Mengalir air mata Nabi SAW Wabaka Dan Nabi menangis Rahmatan lahu Nabi menangis sebagai tanda kasih dan cinta dan sayangnya Nabi kepada Ibrahim Lalu Nabi kata apa? Tadma'ul ainu wa yahzanul qalb mata mengalirkan airnya dan jantung hati berduka cita wala naqulu illa ma yurdi rabbuna ataupun di sini ma yurdi rabbana kami tidak mengatakan melainkan apa yang Tuhan kami redha sahaja wa inna bika ya ibrahim la mah ya ibrahim la mahzunun sebahagian riwayat kata wa inna bifiraqika ya ibrahim la mahzunun kami dengan pemergian kamu wahai Ibrahim sangat-sangat berduka cita. Sangat-sangat ber berduka cita. Sangat sedihlah Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Suatu Nabi itu menangis. Sahabat tanya, "Eh, awak pun menangis juga wahai Rasulullah?" Sebahagianlah, sebahagian disebabkan ada cucu Nabi yang uh, anak Zainab kalau saya tak silap. Dia macam dah berada pada budak tapi dia berada dalam keadaan dah nak mati dah. Ah ha, begitu. Kemudian dibawa jumpa Nabi maka Nabi pun sallallahu alaihi wasallam menangis dan sahabat tanya, "Awak pun menangis juga ke wahai Rasulullah?" Maka Nabi kata, "Ini tangisan ini adalah satu rahmat," Nabi kata. "Tangisan adalah satu rahmat daripada Allah yang Allah campakkan ke dalam jantung hati hamba-hambanya yang beriman." Ha, itu tangisan. Jadi kita kena banyak menangis. Itu ciri mukmin. Dan yang terakhirnya adalah wa kana sallallahu alaihi wasallam yabki ahyanan fi salatil lail. Dan kadang kala Nabi menangis ketika Nabi sedang mendirikan salat malam. Nabi sedang mendirikan salat malam. Dan ini juga menjadi satu sunnah para sahabat. Sayyiduna Umar bin Al-Khattab dia ni di bawah matanya ada dua garisan hitam. Di bawah mata dua tu ada garisan hitam belah kanan, ada garisan hitam belah kiri. Satu sebab dia pakai celak Sebab dia pakai celak Dan satu sebab dia banyak menangis Bila dia banyak menangis Air mata tu jatuh Dan nampak garisan hitam Nampak garisan hitam Siapa dia ni? Saya sebut siapa sahabat ni? Omar Ibn Al-Khattab Yang orang kata garang Orang kata tegah Orang kata hebat Orang kata berani Orang kata kuat Gagah perkasa Tapi kuat menangis Tapi menangis dia kerana siapa? Kerana Allah yang maha kuat kita ni menangis sebab manusia yang lemah berlakon Hindustan, berlakon Korea, kita menangis sebab orang lemah. Tapi Omar ni dikuat, dia menangis sebab Allah yang maha kuat. Kerana Allah. Ha, jadi sebab itu, menangis, menangis. Dan satu hari ketika dia jadi imam salat subuh, dia baca kata-kata Nabi Ya'qub dalam surah Yusuf tu. Innama ashku basi ilallah wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamu. Ta Bila dia baca ayat tu, menangis dan tangisan ni teresak-esak. Dan diriwayatkan oleh Syaddad bin Aus dalam hadis tersebut dia kata sami'tu nasyija Umar. Aku mendengar tangisan teresak-esak Serena Umar dan ketika itu aku berada pada saf yang paling belakang sekali. Tonton bayang. Saf paling belakang pun dengar Serena Umar ni salat menangis. Ha, jadi kita tengok macam mana ulama-ulama kita Rasulullah SAW dalam salat menangis, menangis kerana Allah, takutkan Allah, apa semua. Jadi kita nak sampai kepada tahapan begitu setakat ni belum lagi. Sebab kadang kita tak faham apa yang kita baca. Kadang kita tak rasa roh salat tu. Tak rasa roh salat. Tu yang kita nak sangat roh salat lebih utama. Ada orang dia nak dia nak fokus dia kepada sifat salat Nabi betul. Tapi roh tak ada. Nak macam oh macam mana ni macam mana salat kat dada ke atas ni ke macam mana. Jari gerak-gerak ke tidak. Yang tu satu sudut. <coughs> Tapi roh tu roh yang lebih utama kefahaman dan penghayatan di dalam solat. Baik. Jadi sebab uh, batuk tu isyarat lah, lama dah tu kuliah. Jadi saya rasa memadai dan mencukupi sekadar itu perbahasan kita pada malam ni. Aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.